Allah, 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 Allah. Tetapi tuan-tuan dan puan, umat Islam setuju kalau saya kata tak kelihatan seperti yang terbaik. Tahu kenapa punca dia? Punca dia, mari saya bawakan satu kitab tafsir Fathul Qadir oleh Imam Syaukani rahimahullah. Bila dia tafsir ayat itu, dia kata, dan itu jawapan yang sangat tuntas, jawapan yang sungguh tepat kepada kita. Hanya hati yang hidup, dia akan rasa terkena, terpanah. Imam Syaukani sebut bahawa umat Islam memang umat yang terbaik yang dibangkitkan oleh Allah untuk manusia. The best untuk manusia. It's the best. Selagi mana umat Islam ini melaksanakan syarat-syarat yang Allah letakkan di sambungan ayat itu. Sambungan ayat itu ialah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu mengajak kepada yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar serta beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.